Okay, assalamualaikum. Today we will continue our lesson with chapter atau topic 8 eh. Okay. Topic 8 is about an ambient organization decision making, right? Okay. So zaman dulu companies dia nak buat decision, nak buat keputusan, tak payah guna sistem kan. So sekarang kenapa perlu sistem? So inilah jawapannya. So reasons for growth of decision making information system. The first one is people need to analyze large amounts of information. Contohnya macam you all nak apply untuk masuk UiTM dulu, untuk masuk universiti. Zaman dulu mungkin manual, check satu-satu borang-orang semua. Tapi kalau zaman sekarang, macam mana boleh tak nak check seorang-seorang? Masya Allah, mestilah sangat ramai manusia, lepas tu sangat beratus ribu, berjuta ni bertimpa-timpa borang-borang orang. So tak larat kot nak manual. So sekarang pakai sistem je, pakai sistem merit apa semula. Lepas tu dia tapi siap-siap untuk course ni kena dapat berapa minimum maths ke, BM ke, DI ke ya. So dia yang mana tak lulus, tak lepas kriteria tu, terus dia delete daripada pemilihan lah. Okay. Sama juga, next, the people must make decisions quickly. Kena buat decision cepat. Kalau manual nak cover satu-satu tu, woi, bertahun nak tapis lah semua. Next is people must apply sophisticated analysis techniques such as modeling, forecasting to make good decision. Nah, so orang buat forecasting juga. Ramalan. So pakai sistem boleh tengok kalau bulan musim musim hujan, orang akan beli payung, baju hujan, Maggi pun laku juga. So dia tahu untuk teka next musim hujan, dia kena jual banyak benda-benda tu eh. People must protect corporate asset. So pakai sistem lebih selamat lah. Data-data manusia dalam tu, result-result SPM apa semua, duduk dalam sistem je. Tak payahlah nak post-post borang semua eh. Nanti orang jahat dapat pula dokumen-dokumen tu. Okay, next kita ada macam stack ni. The bottom one is analyst. Analyst ni kiranya orang bawahan lah, macam kerani apa bagai. Dia pakai transaction processing system, TPS. Untuk tengah, dia panggil middle manager. Ni dalam 162 ada dulu eh, MGT 162. Harap-harap ingat lagi lah. So, orang middle managers ni macam marketing manager apa bagai semua, dia pakai decision support system, DSS. And the third one is executives. Executives ni orang atasan lah, macam segala CTO, CKO, CSO, segala chief tu. Dan orang-orang exec ni dipanggil sistem dia Executive Information System, EIS. So kita akan tengok satu-satu ni eh. Okay, so TPS dulu. Nama pun Transaction Processing System. So berkaitan dengan transaksi harian lah ya. So transaksi harian ialah biasanya orang yang bawahan, operational level ataupun analyst yang guna. So dia berkaitan juga dengan online analytical processing. Mula-mula OLTP ni dia masukkan segala transaksi dalam online sistem ataupun database. Lepas tu bila dah ada data-data dalam tu, orang atasan ataupun tengah akan buat analysis, analytical. So dipanggil OLAP eh. So kaitan dia. Okay, next is DSS. Dalam DSS ada tiga benda yang penting, biasa masuk juga ni exam. The first one is sensitivity analysis. Dia mengatakan satu benda berubah, benda lain akan ikut juga berubah. Changes in one part akan have on other parts of the model. So, I nak bagi contoh yang paling mudah ialah harga minyak lah. So, kalau harga minyak dekat Malaysia ni, harga minyak naik, barang makanan, barang everything lah, everything in Malaysia akan naik, betul tak? Tapi kalau turun, tak dingin turun pula. So itu ialah contoh sensitivity lah, oil prices in Malaysia. Okay, what if analysis checks the impacts of a change in an assumption on the proposed solution? What if? Bagaimana jika? So bagaimana jika ekonomi bagus? Contoh, so ekonomi bagus, kita boleh buka branch baru, hire new workers, besarkan company, beli mesin baru. Bagaimana jika, what if, ekonomi down? Ekonomi teruk macam sekarang, COVID-19 kan?
So you boleh buat decision untuk tutup branches yang tak berapa laku, kurangkan pekerja dan macam-macam lagi lah. Mungkin boleh tutup yang dekat overseas ke apa, branch-branch eh. Sebab foreign exchange dah tak elok lah untuk Malaysian punya currency. Next is goal seeking analysis. Kita mengejar goal, goal seek. Okay, so kita finds the inputs necessary to achieve a goal such as desired level of output. Contoh kalau kita nak buat 100 biji kek sehari. So apa yang bahan yang kita perlukan untuk membuat kek 100 biji tu? Ha, so takkanlah kita nak beli tepung sekilo je. Cukup tak untuk buat kek yang 100 biji? Tak cukup kan? So bila kita dah ada goal, how to seek the goal is to buy raw materials yang cukup lah. Yeah? Okay. That's for the SS, ada tiga ni.